Assalamualaikum. Sehari ni kita nak review satu lagi range produk yang memang bukan nak kata popular tapi memang murah gila. And korang pergi mana-mana pun, korang pasti akan nampak benda ni. So, kalau nak tahu lebih lanjut, teruskan menonton. So, produk yang kita nak review hari ni ialah produk yang berjenama Safi, produk keluaran Malaysia. So, korang mesti tahulah produk Safi ni macam-macam produk yang dikeluarkan. Tapi hari ni kita nak review satu produk daripada Safi, dua produk daripada Safi dalam range yang sama, iaitu Safi Natural Gamat. Hari ini kita review daripada produk Gamat, iaitu Safi Pembersih Muka Anti Jerawat Gamat and Habatus Sauda. Safi Pelembap Muka Anti Jerawat Gamat dan Habatus Sauda. Okey, ni boleh dikatakan macam range yang cikai-cikai daripada Safi, tapi korang boleh dapatkan dengan sangat-sangat mudah. Harga dia below RM10, bawah RM10 tu. Okey. So kita mulakan dengan dia punya cleanser dulu, pembersih muka. Okey, untuk pembersih muka dia ni ada 50 gram sahaja. Cerita kisahnya, aku beli benda ni sebabnya time tu aku balik college dan time tu aku lupa bawa balik cleanser aku. So aku tak dekat surrounding college aku tu memang tak ada apa-apa sangat, ada 7E je. So kat 7E jumpalah this pembersih muka daripada Safi ni lah. So aku just grab and you kata pun anti jerawat kan, so I'm expecting dia sesuai lah untuk kulit yang berjerawat. Okay, tapi malangnya inilah produk yang buat gue breakout. Oh my god! Wow! Okay, aku pakai hari pertama, tumbuh jerawat. The next day aku pakai lagi, tu tumbuh lagi. And the third day aku pakai lagi, naik lagi. Aku macam, what? Mungkin kat muka aku je tak sesuai, mungkin muka orang lain mungkin lebih sesuai. Sebab muka kita berbeza-beza. Tapi kalau kita tengok daripada bahan yang digunakan, ada air, myristic acid, palmitic acid dan semua tu untuk ni lah, untuk dia bersifat surfactant, untuk remove all dirt, oil and so on dekat muka kau lah. Dan juga ada glycerin. Glycerin bantu untuk campurkan semua bahan. Dan juga glycerin bantu untuk hydratekan sedikit sebanyak muka kita ya. Dan juga dalam ni dia gunakan Habatus Sauda Seed Oil. Dan juga Sunflower Seed Oil serta Sea Cucumber Extract. Dan juga dalam ni ada fragrance. Okay. So ada yang tanya myristic acid and also palmitic acid punya comedogenicity ratings dia is 4 to 5 if I'm not mistaken. Tapi benda tu orang kata banyak flaws dia. So kalau korang nak belanja, I dah tagkan link untuk korang baca sedikit sebanyak kenapa test comedogenic ni dikatakan banyak kesalahan lah. Aku dah pernah pakai banyak jenis cleanser yang ada this surfactant, lauric acid, myristic acid ni, tapi so far okey je muka I. Mungkin formulasi dia tak berapa sesuai dengan my kulit kot. Okay. The next one, dia punya pelembap muka ataupun moisturizer. Moisturizer dia ialah berbentuk krim. Okay. Dia ada penutup macam gini. Okay, bila korang buka, korang akan nampak macam krim timbang kilo. Nampak tak? Sumpah krim dia memang menakutkan. Okey, dalam ni dia ada 60 gram. Okey. Dan harga dia dah RM9 saja. Okey, krim dia mungkin lebih sesuai kepada semua jenis kulit sebab krim dia tak berapa pekat dan juga senang je meresap dalam kulit. Kalau korang nampak situ, dia bukan jenis krim yang terlampau pekat lah. So senang saja meresap dalam kulit. Tak mengambil masa yang lama. Sometimes it is not greasy pun. Dia tak greasy, tapi dia more to like bila korang letak kat muka, dia rasa macam watery sikit. Tak greasy tau, dia tak rasa berminyak. Dia rasa macam watery. Macam kau pakai aloe vera dan kau letak kat muka, memang kau rasa watery kan. So
Yeah, that's what I observed lah. Okay, dari segi bahan, bahan pertama water, bahan kedua ialah glycerin. Glycerin ialah hydrator yang sangat bagus atau bersifat humectant untuk extract air masuk dalam muka. Juga dia ada bahan-bahan lain, bahan typical moisturizer, Caprique, triglyceride, Dermatikon. Dalam dia punya ni, dia ada titanium dioxide. I don't know why dia letak titanium dioxide. Okay, juga dia ada salicylic acid untuk bantu exfoliate, tapi korang boleh pakai setiap hari sebab mungkin percentage dia tak berapa tinggi lah. Dan juga ada habatus sauda seed oil, ada sodium hyaluronate, sunflower seed oil, sea cucumber extract dan juga fragrance. Okay, and bau dia, sorry to say, I tak suka benda ni sebab bau dia memang kuat gila, sumpah. Macam dia kalau lepas pakai, lepas tu kau baring-baring, kau punya bau lagi. Dia punya fragrance daripada moisturizer tu. Even kau dah pakai sunscreen lepas tu, boleh bau lagi betapa kuatnya bau fragrance dalam moisturizer ni. Tapi dari segi benda-benda lain, dia tak buat aku breakout pun. Alhamdulillah lah, tak breakout. Harga RM9 sangat-sangat bagus untuk typical moisturizer. Untuk just act as pelembap. Dan benda ni sesuai untuk kulit yang kombinasi oily yang tak berapa oily. Okay, sesuai untuk anda memakainya. Kalau untuk kulit dry, maybe korang prefer krim yang lebih pekat. Sebab yang ni memang sangat-sangat cepat meresap. Bahan pertama keduanya pun water dan glycerin. So, doesn't expect more lah. Overall, sangat-sangat bagus. Okay, korang boleh beli kalau korang jenis yang tak ada masalah kat muka. Dari segi mengawal jerawat, I tak nampak. Sorry to say, tak nampak kesannya. Tapi kalau korang pakai dengan konsisten, mungkin benda ni boleh membantu anda juga. Okay, satu masalah je ialah fragrance yang amat-amat kuat. Memang bau dia kuat gila. I tak tipu, bau dia so far semua moisturizer aku pernah pakai, inilah bau paling kuat. Okay, so, itu sahaja untuk video hari ni. Jangan lupa like dan subscribe kalau suka. Dan juga boleh beli ni dekat semua tempat lah. Ada Watson, Guardian, kedai Speedmart, semua ada. Itu sahaja. Assalamualaikum.